Tak, awak lawa sini. Ini ya. Dia ambil benda tu. Nikap ni. Tak sini. Ah, baca dulu. Oh, kena naik atas. Eh? Oh, okey, faham. Laluan dia kini. Piti Mak Saleh. Piti Mak Saleh. Umi ada kan? Duit ni Umi ada.
Mana? Yang dia peta. Oh, dia peta. Mesti dia eksposil. Nde. Iya de. Majik Kang Lombong. Ada ni apa Majik Kang Lombong? Oh. Ni kita boleh tengok dalam cerita je dah ni ni ha. Ha, kalau tak main muzium mana cerita lah. Ni guna kat benda ni asal dulu. Tak guna nak macam cerita. Ni Tok Kee ada ni. Ni mesti tarik ni. Ha. Nak lagi ah. Oh, medang guna dulu. Sedap. Dah. Kena sekolah situ pula. You are here. Kita kat sini. Tadi kita pergi mana? Tadi mana? Cari. Tadi. Tasik Puteri, kat mana Tasik Puteri? Hah? Ada. Tasik Kelab, Playground School, Shaw Market, NS pada Merdeka. Jangan situ kita. Masjid, ke mana kita pergi sekejap ni? Tak apalah, kita minta. Ini dah, ini school. Wagon kereta api. Wah. Oh, ni lah. Cricket. Tahu? Jangan sentuh. Kenapa? Baca lah. Kenapa itu? Kau tulis benda. Kerik. Kerik. Ya, kerik kat ni lah. Aduh. Itu benda lain tu. Ya, saya ingat. Eh, ni ada. Kita lekat menyang. Mana? Macam orang kenyang. Kenyang. Wang. Sarawak. Ini ada juga ni. Ni benda ni pun ada. Ini ada. Nak orang. Memang kita nak orang pun. Jom naik kereta api. Pom. Eh, tiba-tiba jadi aku ke Zulkifli. Masuk kereta api. Sit down. Duduk kat sini. Eh, sila naik sila. Okey. Ada penumpang lagi kat bawah. Cepat. Tak kita pergi nak gerak dah ni. Cepat. Satu. Dua. Tiga. Okey. Apa? Cuba. Kakak bunyi kena kak. Oh, bunyi kereta api, Kak. Macam kuda, gedug-gedug. Pom-pom, okey. Eh, ada juga penumpang. Jalan dah gerak-gerak kereta api. Buat apa, kecat? Okey. Mana? Lambat. Sabar dah. Tuan-tuan, sila. Tuan-tuan. Tua kuning. Oh. Ha, kita punya baju apa? Mesin jahit. Ada kain tulis. Spogong. Teleskop. Okay, teleskop.
antik. Vintage bag. Pistol ni mana? Jumpa ni, kalau dekah lah. Dole kau mesti lah kan. Botol dia? Ada botol ni macam ada ni kat bawah ni. Ni bukanlah. Ni kuali biji timur ni kan, dulang. Oh, tu dulang. Untuk ayak buih. Ha, dulang ni. Ni pinjang-pinjang ni ada lagi ni yang menyang. Pada yang menyang. Talang-talang ni ada lagi. Ha. Kukunya tu ada lagi. Ada laki lagi. Okay, sekarang saya nak masuk ke terowong. Terowong Bukit Tebu. Okay, ni terowong Bukit Tebu. Ha, ni. Terowong Bukit Tebu. Ada ni lah. Dacing. Ada lagi dacing ni. Ha. Penimbang hati. Ni. Alat penimbang lama. Okay. Produk sawan ke tu? Ada cuma ada orang kan? Yang masuk ni kat Ikea. Tunjuk hati pun. Ni sejago tu lah. Dia cari. Kelab Golf Bukit Besi. Cis, ada orangnya. Cendera mata pun. Dila duduk di sini. Sini, buku satu. Saya ngomong sama dulu. Ada benda lama. Ngita-ngita. Kali-kali Muni. Muni ya. Rumah nombor satu. Ini lah. Ini dia kat tepi ni sama ni. Ini sungguh. Ni daripada sini ke ni? Belak ni yuk. Belak ni. Lepas tu, tu. Parah kok. Oh. Rumah dia ke ni? Macam. Takkan ni? Ni rumah ni? Rumah ni? Oh, ya ke? Okay, jom. Bye. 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 Kalau jadi kau. Bijak sikit ni. Rumah. Nama benda dia. Rumah nombor satu. Di sini. Haa, tu rumah ni. Rumah dia. Rumah dia. Ni replika rumah nombor satu.
Ni cerita-cerita rumah nombor 1. Okey. Okey, siap. Jom balik. Cak, adik mana cak? Tak bohong. Jom balik. Wawa, bye-bye Wawa. Wawa, bye-bye Wawa. Bye-bye. Bye-bye. Cepat. Okey. Oh. Ada baju. Lagi. Yang lain. Oh. Okey, yang tu, yang tu Tomek. Ni ni ni. Ha. Kang, no, yang kat tu. Kitchen. Kitchen oh. Kitchen jamai. Pegang-pegang kena beli. Kitchen jamai minum kitchen. RM2 je. Pudangnya. Oh, ni barang ni nak ni. Ni. Yes, sir. Ni. Ha, ni. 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 Nombor. Tu jam. Tunggu. Nami. Jam. Ini nombor. Jajah.